tidak lepas ia akan, dia akan hutama dunia. Pegang sungguh. Tak lepas ke orang dah. Boleh sekut dua, tak wui ke orang dah. Kereta sutir ni boleh kereta baru. Anak yang turi-turi tapak anak. Sepak menyepak kadang-kadang murih anak buat kereta turi. Kereta baru. Apa pun ni? La ilaha illallah. Anak mum. Ada juga tu orang tua. Murih anak sampai tadi terlalu. Kereta baru beli. Pabudak mai dok coreng-coreng. Kokai. Kokai penuh. Habis atas kereta. Lepeng, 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 lepeng sepak. Gitu lalu. Dia pegang harta dunia dia tu sampai kereta tak lepas-lepas dah. Saya dia nya. Anu sifat manusia juga hak tu. Allah Taala ayat dalam Quran kan. Innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia Allah Taala jadi dalam keadaan halu, gelugesah hati. Bahasa Inggeris gelugesah hati. Gelugesah hati. Orang panggil hati dalam keadaan gelisah hakmu. Ha tu. Jadi kangwon hakmu. Dalam keadaan tak tenang hati. Iza apa dia? Innal insana khuliqa halu'a. Iza Allahumma salli. Innal insana khuliqa halu'a. Iza massahur syarru jazu'a. Apabila Allah Ta'ala dia tepuhkan kejahatan, tepuh bala, tepuh ke bala, tepuh benda tu, benda ni hak dia tak kena, jazu'a, gelisah dah hati. Tak sedap dah. Siaplah aku. Duit hilang. Ha, siap aku cari bomo, menengok-nengok pia curi. Kalau barang tak ada, ha, siap pia natai mahal-mahal curi ni. Benda kalau Allah Ta'ala tipukan kejahatan, ya mula. Wa idza massahul khairu manu'a. Baiklah. Bila Allah Ta'ala wui kebaikan, apabila menyentuh akan dia oleh kebaikan, yani bila Allah Ta'ala wui kebaikan duit ke, ya manu'a, ya saya tak sebi kau orang. Ha, hok kawal tu. Ya ramai, hok kawal. Ya ramai, ramai. Ha, ya manu'a selalu dah. Tu sifat manusia. Malaikat Allah Ta'ala illan musallin, malaikat orang semaya. Orang yang semaya benar-benar tu yang terima semaya dia, dia tak ada sifat tu. Bila tu heavy tipe bala, dia tenang. Bila dapat kebaikan, dia tak saya. Maka ni yung siku ni.